Tak maaf bang, tinggal skotul, tak payahlah batu. Kita ambil tu biasa tu. Dia macam tu kan. Tapi macam tu keadaannya. Kita Cuma kalau posisinya pada saya sih agak berat juga ya. Misalnya kita lagi pengen banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey, tetap semangat kan? Oke, beruntung banget loh Anda bisa mengklik video ini dan mau ngaji bareng bersama saya. Karena tidak mudah loh untuk orang seneng ngaji, seneng mendengarkan ceramah, seneng dengar-dengar tazkirah dari ustadz ataupun hal-hal positif yang bermanfaat dalam hidup kita. Biasanya zaman sekarang itu orang hanya butuh hiburan ya, butuh yang bisa membuat dia ketawa, bisa membuat dia merasa tenang, tentram dengan selalu menggunakan handphone itu ya. Dan Anda tidak termasuk seperti orang yang macam itu ya, karena Anda saat ini sedang menonton video ini dan mau ngaji bareng bersama saya. Dan saya doakan semoga Anda yang biasa menonton video ini ataupun yang baru pertama mengikuti program ngaji bareng di sini, saya doakan semoga Anda istiqomah dalam segala apapun, baik ngaji bareng macam ini ataupun istiqomah dalam melakukan ibadah-ibadah setiap harinya ya teman-teman. Apalagi di bulan suci Ramadan ini teman-teman, apabila Anda istiqomah, insya Allah Anda akan menjadi orang yang beruntung dalam menjalani bulan suci Ramadan pada kesempatan kali ini ya teman-teman. Oke, pada kesempatan kali ini kita akan ngaji bareng kepada Ustadz Malaysia yang terkenal lawak ya teman-teman. Ini Ustadz Samsul Debat, sudah tidak asing lagi bagi orang-orang Melayu ataupun orang-orang di Indonesia mungkin sebagian ya. Dan semoga kita bisa mengambil hikmah apa yang akan disampaikan Ustadz ini dan apa yang akan kita dengarkan ya teman-teman. Oke, kita persiapkan dulu ya teman-teman. Yang mau ngaji silakan, jangan lupa buka mata, buka telinga dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Kita ni tahap persaudaraan dalam Islam ni ada dua. Tahap persaudaraan dalam Islam ni ada dua. Satu nama dia Isar. Isar. Yang kedua, nanti dulu. Yang pertama tahap dia Isar. Isar ni apa? Isar ni biarlah kita mengutamakan kepentingan orang lain lebih daripada kepentingan kita sendiri. Oh iya ya. Contoh ada ni kita berkata ya? Nak ambil makanan lepas ceramah ni. Sebab lepas ni dipahamkan ada makan. Contoh. Ada Ustaz ni kalau jurusan sindir menyindir ya hebat. Kita ya. pun beratur lah. Baru nak cedok, kita nampak ada ayam tinggal seketul. Belakang ada lagi 5 orang. Tak apalah macam ni abang. Kau ambil lah bang. Dia tinggal seketul lah. Siapa nak ambil lah. Saya tak apa. Oh macam tu lah kau dapat. Ya, ada orang dapat tak macam tu. Tak maaf bang, tinggal seketul. Tak payahlah batu. Kita ambil tu biasa tu. Dia macam tu kan. Tapi macam tu keadaannya. Kita Cuma kalau posisinya pada saya sih agak berat juga ya. Misalnya kita lagi pengen banget makanan tuh ya kan. Terus anggaplah ayam tuh pengen banget. Terus cuma tinggal satu, sedangkan teman-teman yang lain juga ada. Itu agak sulit pilihannya antara pribadi atau dikasih sama orang lain. Ini hanya orang-orang berkualitas ya yang bisa menghadapi situasi macam ini ya. Utamakan kepentingan orang lain lebih daripada kepentingan diri kita. Kan? Kita tengok dalam pokok kita kat rumah kita ada sebatang pokok. Pokok tu pokok mangga berbuah. Ya Allahu Akbar, labbaik batu. Kan? Buah mangga masam. Seronok kita makan. Dia mangga masam tak ada manis. Dia masam manis pelih kan. Ni masam saja. Jadi kita pun seronok lah kita pun makan mangga. Kita bagi jiran, tapi kesian setiap hari tengok jiran tu menyapu pokok tu, menyapu daun ni, daun-daun kering. Jadi kita pun fikir-fikir mengutamakan kepentingan dia terlebih pada kita. Tak nak menyusahkan dia. Memang Allah tak kisah. Saya pun boleh peluh-peluhkan badan. Lah kesian yang banyak daun, tak apa. Dia nyapu dah tak bunyi kawan tu. Makin lama makin tak bunyi, makna dia makin marah tu. Jadi bagi buah pun tak dapat selesai dah.
Jadi akhirnya ambil keputusan tebang pokok sebab mengutamakan kepentingan orang lain lebih daripada kepentingan diri sendiri, walaupun kita tahu kita boleh dapat banyak buah mangga daripada pokok kita tu. Iya, iya, iya. Nampak? Penting juga ilmu Kadang-kadang ada macam ni ya. Kita ni tolong orang tak ada sampai tahap menyusahkan diri kita. Itu tahap pertama memang borek. Tolong bang, tolong. Dia datang rumah kita. Rumah kita punya banyak kereta macam Yuska. 6 biji kereta. Tak sampai bawa. Sampai satu tu terlupa. Dah 2 tahun mati rotek terlupa. Mati Dia rotek datang lah. rumah kita. Assalamualaikum, minta tolong bang. Kenapa? Bini saya nak bersalin lah. Tak ada kereta, boleh tak pinjam kereta? Agak-agak kereta nombor 1 ke kereta nombor 6 bagi pinjam. Cuba cakap kereta nombor 1 ke kereta nombor 6? Kereta nombor 6. Kereta nombor 6 tu pula kereta Proton Saga yang Dr. Mahdi rasmi kat Jambatan Pulau Pinang. Punya tahu. Anggaplah kereta yang paling jelek ya. Keretanya. Kereta Yang nombor 1 dikasih. Camry tak bagi dah. Plastik pun belum buka lagi. Kau pakai keretanya. Ya, tapi kereta ni ada pantang larang. Ada pantang larang pula. Apa pantang larang Pertama kau nak masuk gear tu kau goyang sikit. Goyang tu gam. Tu gear 1 tu. La ilah Allah tahu betul. Satu lagi pantang dia. Apa pantang tu lagi? Brake dia biasanya tak makan. Tapi insyaAllah. La ilaha illallah. Langsung tak jadi pinjam. Takut Kereta bahaya tak juga ya. makan, kau bagi ke orang. Cuba bagi kereta Camry tu. Tontu plastik belum buka. Kok tumpah darah. Kan kayak plastik. Kan? Apa yang kita berkira mana? Tak dapat dah kadang. Susah. Itu sebab tahap yang kedua. Tahap yang kedua yang kita boleh bagi. Yang tahap yang kedua kita boleh bagi. Kita tengok standard yang kedua adalah salamatus sadri. Yang bermaksud berlapang dada. Berlapang dada kita dengan masyarakat. Berlapang dada kita dengan saudara kita. Berlapang dada dengan apa juga yang dicapai oleh orang lain. Sebab pemikiran kita kena betulkan balik setting kita. Apa maksud berlapang dada? Berlapang dada tak kira apa juga yang berlaku. Apa juga yang dicapai oleh orang lain. Kita tak rasa busuk hati. Kita tak rasa dengki. Malahan kita rasa gembira. Ada anak sahabat kita, ada anak jiran kita dapat 6A UPSR. Kita pun seronok sama. Alhamdulillah. Ada juga yang pandai kek lorong ni. Alhamdulillah ada budak cerdik tahun ni. Taman Melu berapa ramai dapat 6A ke Bini pun tanya, abang ni sibuk anak orang. Anak kita pun tak dapat 6A. Ya ke? Tak apalah. Anak kita dah tak dapat, ada anak orang dapat. Anak orang pun macam anak kita juga. Macam tu lah kiranya. Berlapang dada. Masalahnya kita boleh berlapang dada ada kalanya dengan orang luar. Tetapi tak boleh dengan adik-beradik sendiri. Ada berlaku. Dengan adik-beradik bergaduh. Kawan-kawan belanja makan tiap-tiap hari. Dengan adik-beradik tak ada. Dengan kawan-kawan, tak apa hari ni aku belanja. Bukan main lagi. Adik-beradik tak pernah. Mak sendiri tak pernah bawa keluar pergi makan. Ada tuan-tuan. Bukan tak ada. Ada. Biasanya ya yang banyak itu kita akan lebih rela kasih tahu ilmu misalnya tentang bisnis, tentang perniagaan kepada orang yang jauh daripada orang-orang terdekat kita ya. Ini banyak terjadi loh kalau di sini sekitar saya ketika dia punya peluang dan peluang dia tidak mampu untuk dilakukan sendiri, biasanya peluang itu dikasih kepada orang lain yang jauh. Tidak dikasih pada saudara-saudara yang di sekitar itu. Entah kenapa mungkin sifat lapang dadanya kurang ya teman-teman ya. Nggak tahu kalau di lingkungan teman-teman itu seperti apa juga nggak tahu. Mungkin nggak sama ya. Kan main lagi. Aku belanja. Tapi dengan adik-beradik sendiri berkira. Kau belum bayar lagi. Semua sebut beli. Dengan orang lah. Tak apalah. Settle tu kawan-kawan. Ada yang bergaduh malam meninggal aja, jenazah tu dah meninggal, bawa pergi tanam di kuburan. Malam tu gaduh dah. Motor ni saya punya. Pahal tak? Angah selalu bawa motor ni, Angah punya. Rebutan Alung yang sudah Alung lah dapat. ya. Datang Alang, jangan gaduh, bagi 2. Macam mana pula bagi motor tu 2. Tayar depan bagi Alung, tayar belakang bagi Angah. Dah kena tempeleng si Alang tu. Allah. Jadi makna kadang-kadang tak dapat. Pernah berlaku tuan-tuan. Pernah berlaku. Ini cerita ni dalam realiti kehidupan kita sehari-hari. Yakin dan percaya di kalangan kita ni mesti ada. Adik-beradik bergaduh. Memang ada. Tetapi itu dia. Kalau boleh biarlah kita adaptasi aspirasi biduk berlalu kiambang bertahun. Yang sudah. Dah berlalu dah biduk tu. Tautkanlah balik. Damaikanlah. Kan? Dapat pahala besar kita mendamaikan hubungan satu dengan yang lain.
Kan? Allah Ta'ala memang suruh damaikan antara kita. Kan? Ada satu berlaku di Seremban, bukan orang Seremban macam tu, berlaku di Seremban. Kau mulalah cakap macam tu lah kau jawab orang Seremban. Sebelum kau cakap, baik aku cakap dulu. Di Seremban ada satu kisah berlaku yang mana satu keluarga ni berbincang-bincang sebab ada satu tanah pinggir, tanah terbiar. Tanah terbiar ni yang mana maknya tanya pada adik-beradiknya. Dia ada 8 beradik. Dia tanya, ni tanah terbiar ni ha. Adik kau yang bongsu ni ha, adik yang kecil sekali, dia nak usahakan tanah ni. Korang setuju ke tidak kalau dia ambil tanah ni? Ambil lah mak, tanah tu pun tak ada hasil. Adik-beradik pun setuju. Sain, bagilah dekat adik ni sahaja satu nama. Adik ni bila dapat tanah pula, adalah modal sikit, gunalah apa, jentolak apa semua, tolak ratakan tanah tu jadi cantik tanah tu. Bila tanah tu dah cantik, joint venture dengan seorang pemaju, dibinakanlah rumah kedai. 3 pintu ke 4 pintu macam tu lah. Selesai siap pemaju bayar kepada dia lebih kurang 1 juta lebih. Dapat 1 juta lebih. Adik ni pun fikir-fikir, tak sedap pula nak makan seorang, nak juga bagi adik-beradik lain rasa. Wahal adik-beradik lain tadi dah tak kisah, tak peduli pun. Jadi dia pun, ni cerita ni saya depan mata saya sendiri ni. Saya sendiri yang bawa orang ni pergi jumpa peguam. Cerita ni bukan mana, bukan cerita dengar-dengar pada orang, saya sendiri tengok ni dengan peguam tu. Pengalaman nyata. Jadi dia kata dia nak bagi adik-beradik dia sikit. Seorang dapat 20,000, yang seorang ni dapat 18, yang seorang dapat 15, yang seorang dapat 12, ada yang dapat 10, ada yang dapat 22. Saya tanya, kenapa lah lain-lain? Saya tanya. Ya sebab dia kata ada antara dia orang pernah berhutang dengan dia belum bayar lagi, dia tolak siap-siap ni. Tapi okey lah tu. Kan? Okey lah tu, dah siap tolak hutang. Kan? Dah tolak-tolak apa semua. Jadi selepas pada tu alhamdulillah semua terima kasih lah, terima kasih banyak. Sampai setan pun berbisik kat salah seorang agak kita tak nampak setan ni, tapi dia bisik yang seorang dah mengapi-ngapikan yang lain. Sepatutnya duit 1 juta lebih kena bagi sama rata. Mana boleh bagi kita macam tu? Ayat dah keluar. Akhirnya dah pakat-pakat 7 beradik berpakat bawa perkara tu ke mahkamah, minta dia bahagikan sama rata. Bergaduhlah di mahkamah. Allah. 3-4 tahun berlangsung, akhirnya mahkamah memutuskan dia bagi untung. Mahkamah tak cakap macam tu lah, ni saya ringkaskan. Apa tahu pun mahkamah cakap macam tu. Kesimpulannya ya. Makna mahkamah tu bagi pandangan tanah tu dah nama dia. Jadi kalau dia nak bagi boleh, dia tak nak bagi pun boleh. Jadi kalau dia dah bagi walaupun sikit, itu hak dia. Kalau dia tak nak bagi pun boleh. Maka tuntutan itu ditolak. 7 beradik tadi kalah di mahkamah selepas 4 tahun. Tetapi walaupun dia berjaya selesai di mahkamah, hakikatnya cerita ni cerita 4 tahun 5 tahun lepas, sampai hari ni adik-beradik masih belum baik lagi. Tak berbaloi sebab dia apa? Sebab dia dunia. Allah, sebab dia bahaya duit. Ya. Tu sebabnya kita ni kalau bergaduh satu dengan yang lain, nak baik tak ada syarat. Tak ada syarat. Syarat nak baik ya, tu je syaratnya. Kau butang aku 10,000, nak baik dengan aku bayar dulu. Itu bukan nak baik. Saya cakap saya dapat pun 10,000 tu dia tak baik lagi. Tu sebabnya perbuatan minta maaf dan memaafkan, dua-dua ni borek. Minta maaf bukan senang, minta maaf nak kita rasa kita tak salah, bukan senang. Tu sebab mulia di sisi Allah. Dan begitu juga memaafkan. Aku orang lain aku boleh maafkan, tapi dia ni tak dapat dah. Dia boleh lah pilih siapa dia boleh maafkan, siapa tak boleh maafkan. Dia ingat dia siapa. Ada tu, biar dia melutut cari aku ke akhirat besok. Allah. Melutut, dia cakap tu, biar dia melutut cari aku ke akhirat nanti. Ringkas cerita kita pergi tinjau akhirat jap. Tiba-tiba akhirat dia dah selesai kena seksa lah apa semua, nak masuk syurga dah. Nak masuk syurga nanti dulu. Kenapa? Nanti dulu. Kau pernah cakap dulu, kau minta dia merangkak, minta maaf dengan kau dulu kan. Aku tunggu situ sampai dia datang merangkak jumpa kau. Dah lah jauh, kawan tu kena seksa 1000 tahun pula, kena tunggu pula lagi, tak sampai masuk syurga dah. Iya. Jangan penipu rugi sendiri pada akhirnya ya. Kita settle. Bila minta maaf, bila kita minta maaf kan, minta maaf dengan orang, aku minta maaf banyak-banyak ya kalau aku buat salah. Dia pun salam, muka tarik, contoh. Kita dengan Allah Ta'ala selesai, dia dengan Allah tak selesai.
Itu sebabnya nak minta maaf, nak memaafkan, lapangkan hati kita ni. Selesaikanlah. Tak nak sebab dia itu kita tersangkut. Amalan tersangkut, doa tak diterima. Buat apa? Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang sangat luar biasa sekali yang disampaikan oleh Ustadz Samsul Debat ya. Kedua hal yang disampaikan Ustadz Samsul Debat ini kalau dipikir-pikir mudah diucapkan tapi sulit dipraktekkan ya teman-teman. Yang pertama misalnya lebih mementingkan kepentingan orang lain daripada kepentingan pribadi. Ini luar biasa sekali. Apa ya? Makan hatinya itu luar biasa sekali ya. Bisa saja ini bukan sembarangan orang yang bisa lulus dalam masalah ini ya teman-teman. Itu yang pertama. Yang kedua yaitu tentang lapang dada. Lapang dada ini juga perkara yang sulit dilakukan oleh manusia. Ya mungkin lapang dada kalau misalnya hal yang dihadapkan itu tidak begitu berat. Cuma ketika tantangannya itu juga besar untuk mendapatkan kelapangan dadaan itu, wih, sulitnya minta ampun. Ini merupakan salah satu ujian yang mungkin banyak orang tidak lulus di dunia ini. Bahkan pribadi saya sendiri mungkin belum lulus untuk masalah ujian lapang dada ini ya teman-teman. Mungkin untuk mengucapkan mudah atau bahkan untuk memberi nasihat kepada orang lain supaya lapang dada macam tu, supaya lapang dada macam ni dan sebagainya. Itu mungkin mudah untuk diucapkan, tapi untuk pribadi kita sendiri ketika dihadapkan macam tu, sulitnya minta ampun. Mungkin nasihat orang lain mungkin tidak akan kita dengarkan ya teman-teman, karena tidak sesuai dengan pikiran ataupun hati ataupun nafsu yang kita miliki. Masya Allah, naudzubillah, ini hal yang sangat berbahaya sekali ya kalau dipikir-pikir, kalau kita tidak punya sifat yang baik, lapang dada yang macam ini ya teman-teman. Semoga kita semua bisa menjadi orang yang berlapang dada ya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, saya kira program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.